Belajar ABC. Belajar ABC. Klik. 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 A. A. B. B. C. C. D. D. E. F F G G H H I I J J K K L M M N N O O P P Q Q R R S T T U U V V W W X X Y Y Z Terima kasih. Terima kasih. Jangan lupa klik subscribe dan tekan tombol lonceng. Lonceng. Dan tunggu video berikutnya. Ya.